Dengar balik ke? Okey ke? Dah. Ha, okey. Dengar. Saya tengah cakap pasal apa. Tadi sorry ya, saya ada call tadi. Saya tengah tanya cakap pasal apa ya tadi. Last saya cakap pasal apa? Simon. Ah, betul. Okey lah. So 5% first assignment, another 25 assignment yang kedua tu. Okay? So sebenarnya dia satu assignment saja, tapi masa first assignment tu saya nak tengok you all boleh buat ke tak. Apa? Dengan keadaan belajar daripada rumah. So saya try dulu 5%. Okay? Boleh lah? Faham lah? So, siapa yang saya nak tanya tadi? Semua dah ke? Hidayah semua dah ke? Nurfatin Nisa? Ya, teh. Okey dah. Okey teh, cuma dekat tu lah coding matematika tu saya duk baru duk tengok-tengok. Duk try. Kalau ada problem, you better tanya. Okey? Tanya spesifik. Sebab selagi you all tak tanya saya gitu, saya anggap you all betul-betul okay. Boleh godek sendiri. Kan? Nur Yasmin? Ya, doktor. Suara baby ke apa tu? Hai. Saya tengah pegang baby sekejap. Ada problem ke? Tak ada, doktor. Siti Nur, Siti Ain? Doktor, okey lagi doktor. Cuma coding lah, coding. Semua coding lah. So boleh try lah. Okay, so kita pergi pada power method. Okay. Macam mana saya nak alih ni? You all boleh tengok screen saya ke? Ke tak boleh? Tak ada. Okay. Okay lah. So kita pergi pada power method. Okay. So katakanlah kita ada satu matrix 2x2, 1x1, 2x0. So kalau saya cakap pasal power method, maksudnya saya nak cari dominan lah. Dominan eigenvalues berserta dengan dia punya eigenvector. Okay, so sebab power method sini adalah satu iterative method, tapi bukannya satu iterative method untuk solve system of equation, tapi satu iterative method untuk dapatkan eigenvalues dengan eigenvector. Okay, so kalaulah kita buat built-in punya yang dalam matematika, kita just cari guna this command, eigenvector of matrix A. Akan dapat terus eigenvector dia 1, 1 dengan negatif 1, 2. Okay? And then eigenvalues pun sama. Eigenvalues of A dapat 2 dengan negatif 1. Ataupun kalau you nak sekalikan eigenvector dengan eigenvalues, you boleh guna command ni. Eigen system. Okay, eigen system dia keluarkan yang 2 yang pertama ni adalah eigenvalues. Dan yang seterusnya ni adalah, apa, yang set yang seterusnya ni adalah eigenvector dia. Okay, so 2 ni dia punya eigenvector yang correspond dengan dia ialah 1, 1. Negative 1 punya eigenvalues correspond dengan eigenvector yang ni. Dia tengok, dia ikut turutan. Okay, dia ada. Kalau eigenvector, eigenvalues
eigenvector yang correspond dengan dia tu apa. Okey, dia ikut turutan. Kalau negatif 1, negatif 1, 2 lah. 2, 1, 1. Okey? Okey, so sekarang ni kita nak tengok power method. Okey. So kalau ikutkan power methods, power methods, kalau you tengok balik nota, nota yang PDF tu. Dia punya looping macam ni. Okay. Ni dia punya setting lah. Macam mana compute xk equal to ayk and then mk and then yk you set sebagai 1 over mk and then you darab dengan xk. Okay, so this is how the iteration works lah. So A 1120, okay, ni matrix apa-apa pun boleh. Dan ni yang kita nak cari lah. Okay, x naught, you pilih lah apa-apa, first iterations. Initial yang pertama. Okay, you nak pilih satu-satu pun boleh. Jangan pilih kosong-kosong. Macam mana you nak iterate kalau you pilih kosong-kosong, you kena pilih selain daripada satu, sorry, selain daripada kosong lah. Okay, jangan pilih kosong-kosong. Pilih satu-kosong pun boleh, satu-satu pun boleh. Okay, and then x1 is equal to A x naught. Okay, A darab dengan x naught. Okay, and then you nak iterate. So, ni yang pertama lah. Ini yang pertama. Okay, for I equal to 0, I is less than 10. Okay, maksudnya iterations tu daripada 0 sehingga 10 lah. Sehingga iteration yang ke I less than. Less than, maksudnya kurang daripada 10. Okay, kalau kalau lebih daripada 10, then stop lah. Maksudnya sehingga 10. Okay, and then kita ada command ni, which maximum absolute value of x I is equal to the maximum of x I. Okay, kenapa kita ada command ni? It is because of m kita. Okay, mk kita. Mk kita kalaulah dia adalah negatif macam mana? Okay, kalaulah let's say macam dalam case ni kan. Okay, yang ni. Yang paling besar ialah yang paling positively large yang 11.67 lah. So you tak boleh nak terus kata yang yang maximum of the absolute value. Sekejap ya. Okay, kenapa kita buat command ni? Ialah because kalaulah maximum of the absolute value of xi is equal to the maximum of xi. So, maksudnya kalaulah dalam case yang tadi, okay. Maximum absolute value. Maximum absolute value sama dengan maximum of xi. Sekejap ya. Okay, so kalau you tengok kat sini, maksimum dia apa? Yang ni, yang kedua ni. Maksimum dia apa? Maksimum bagi semua ni, apa? Maksimum dia adalah 11.67 kan? Betul tak? Yang paling besar. Kan? Tapi kalau you ambil maksimum bagi absolute value, you akan dapat 19. Ni, yang ni. Okay, saya tulis lah. Ini
maximum of the absolute value bagi semua ini, okay. Kalau ni command dia pakai apa? Xi, okay. Xi. It is equal to absolute value of yang ni ialah 19. 19, semua-semua ni akan jadi paling besar ialah 19 lah. 19.33. Okay. Tapi absolute value, sorry, maximum maximum of xi sama dengan 11. Betul tak? You agree tak dengan saya? Maksimum bagi SI adalah 11. Kalau minimum dia ialah negatif 19.33. Tapi maksimum absolute value bagi SI dia adalah dengan positif lah semua ni. 9.33, 19.33, 11.67. Jadi maksimum dia akan adalah 19. Okay, 19.33 yang ni. Betul tak? Boleh tak? Betul tak boleh? Nur Fatin, okey? Okey, dah. Okey, ya? Jadi, okey. Jadi, saya buat command kat sini. Sekiranya maksimum ni adalah sama, maka MI adalah maximum of SI sahaja. Tapi kalaulah maksimum absolute value ini tidak sama seperti contoh dalam tadi, maka MI akan jadi negative of the maximum of the absolute value. Okay. Nampak tak? Maka akan jadi MI kita adalah negative bagi maximum of the absolute value. Jadi MI kita ialah negative bagi ni lah. Okay, negatif bagi MI kita, MI kita adalah negatif bagi maximum of the absolute value of XI. Okay, maksudnya dia akan jadi negatif 19.33. Okay, kita nak value ni. Okay, nampak? Boleh? So, tu sebabnya. Okay. Dia mematuhi yang kedua ni lah sebab dia tak sama. Absolute value, sorry, maximum of the absolute value tidak sama dengan maximum of the XI. Okay. Maximum of the absolute value ialah 19.33. Maximum of XI 11.67. Adakah ini sama? Tidak. Jadi dia ambil yang kedua. Okay. Yang kedua, which is tak sama. This is not. Seruan ni tidak. Palang. Tidak sama. Sekiranya yang ni tidak sama dengan yang ni, maka dia menepati yang ni lah. So, ini adalah kita punya condition lah. Okay? Kita punya looping. Boleh lah? Kalau dia sama, contohnya macam dalam case mana dia sama? Contohnya yang ni. Maximum of the absolute value of XI ialah sama dengan 6. Betul? Maximum of SI pun sama dengan 6. Maka MI adalah sama dengan maximum of the absolute value of SI lah. Okay. Kalau dia sama, dia akan jadi MI sama dengan maximum of SI. Tak ada problem. Okay. Kalau yang tak sama tu yang kita kena hati-hati. Okay. And then looping seterusnya yang kita buat. YI sama dengan 1 over MI SI. Okay. Ini pun ada dalam ni, yang ni. Okay, yi, 1 over mi, xi, okay. And then xi plus 1 ialah a multiply with this yi. Okay. Okay, xi, a yi, okay. Xi plus 1, a yi. Okay, yeah? So, tu kita punya looping lah. And then kita print yi apa, and then xi apa, m pun kita print and then xi lah. Okay, so bila kita
print dalam nota yang kita pernah tengok last week, lambda kita ialah mi, okay, and then eigen values kita ialah 1 per mi xi, betul kan? Mi xi, okay, 1 over mi darab dengan xi. Kita punya eigen vector kita ialah this one, 1 over mi darab dengan xi. That one is eigenvalues. This is eigenvalues. This is eigenvalues. This is the eigenvector. Okay? Boleh tak? So that one is eigenvector. So bila you run, you akan dapat ni lah. Okay, so kita tengok set yang kita ada. Yang last kali I sama dengan 10. Okay. I sama dengan 10. Y, sorry, this one. Lambda is 1.99708. And eigenvalues, eigenvector dia ialah 1, 0.99. Okay. So, ini sama dalam yang nota kan? Kita tengok contoh ni dalam nota kedua. Ini 1120 example last week. So MK kita ialah 2 kan? Dalam jadual kita 2 and then vector dia 1 dengan 1. So lebih kurang lah. Lebih kurang. Okay. Ni bila kita buat numerical computation, so expect akan ada decimal places lah. Okay. Boleh tak? Ada nota ni. You all print tak? Nota yang ni. Yang ni. Nota yang kedua. Okay. Boleh? Ada soalan tak? Yang seterusnya ialah 3 matrix kan? Okay, so 3 matrix 0, 5, negative 6, negative 4, 12, negative 12, 2, negative 2, negative 2, 10. Okay, and then first iteration kita pilih initial vector kita lah 1, 1, 1. Pilih apa pun tak apa. And then kita set yang as 1 is AX not, okay, and then macam tadi juga ni pun sama, kita ada condition ni, okay. Kalau tak, tak jadi. Kalau kita buat ni and then kita punya result akan salah, okay. Dan macam tadi, semua benda sama je, yang tukar ialah A saja, okay. And then bila you run, you akan dapat yang ke-10. Kita nak tengok yang 10. Okay, lambda 16. 16 jugalah. MK 16. Kita tengok refer balik. And then kita ada vector kita 0.5. Okay, 0.5, 1 and negative 0.5. Sama. Okay. Ni, this one. Contohnya 16, 0.5, 1, negatif 0.5. Okay. Boleh ya? And then you boleh check juga kalau guna eigen system A, kan kita nak cari dominant. So kalau dia display yang first set ni ialah eigen value. So 16, 42. So obviously yang dominant ialah 16 lah. 16 and then corresponding eigenvector dia ialah this one, negative 1, negative 2, 1. Okay, so jangan panik walaupun tak sama. Okay, tapi dia sebenarnya linearly dependent lah. 0.5, 1, negative 0.5. Sama kan? Just darab dengan negative 2. Kan? Betul tak?
this one, result kita, dengan vector kita, walaupun nampak macam tak sama dengan result yang build punya, yang kita generate daripada coding eigen system kita, tapi sebenarnya dia sama. Ni just darab negatif 2 saja. Okay. Ia adalah still linearly dependent. Negatif, nak jadi negatif 1 daripada 0.5, you darab dengan negatif 2. So yang ni darab dengan negatif 2 pun dapat negatif 2. This one darab dengan negatif 2 pun dapat 1 lah. So betul lah kita punya result tu untuk first eigenvalues yang 16 ni. Okay, 16 ni correspond to the first eigenvector yang ni. Okay, yang 4 ni correspond to yang ni. Okay? Boleh ah? Ada soalan ke? Tak ada. Okay, so kalau tak ada kita pergi pada yang seterusnya, iaitu shifted power. Okay? So shifted power method pun sama jugalah, lebih kurang, tapi kita ada yang A minus lambda I, lambda I gitu kan. Shifted inverse, okay, sorry, shifted power method, this one. Shifted power method. Okay. Shifted power method adalah untuk cari smallest eigenvalue. Okay. Ni matrix yang samalah. Ni saya dapat warna putih semua macam kawan you dapat lah. Dia tak ada. Saya masa buat ni saya tak set. Kalau saya nak set senang saja. Saya pergi je pada format. And then pergilah background ke. Kan? Sedap. Not that one. Mana ya? Background color. Background color dia jadi background macam ni. So, sekarang saya buat apa ya? This one. Saya pun lupa lah ya, saya buat apa. But this one. What do you just leave? Saya tekan dia punya tu cell tu. Okay. So pilih light orange. Okay, like that. By the way, kenapa yang ni ada problem? Tutup dulu. Okay, so this is shifted. Okay, so matrix is yang sama, 1 1 2 0, and then kita ada shift, sebab shifted kita kena guna matrix B kan. So B sama dengan A minus lambda I. Lambda kita dah dapat daripada yang tadi, lambda 1 kita, which is sama dengan 2 kan, yang dominant. Yang dominant punya sama dengan 2. Kalau soalan tanya you pasal shifted power method, you kena cari dominant dululah maksudnya. Okay, you tak boleh straight away guna shifted terus. You kena guna power method dulu. Okay, untuk cari this number 2. Melainkan diberi.
diberi yang dominan dia ialah 2. Okay. X naught 1, 0. Okay. Kita boleh pilih lah mana-mana. And then yang macam saya cakap tadi, tadi saya buat wish statement, kan? Yang ni saya guna if. Sama saja. Sama saja. If ke wish statement. Kalau wish statement, ini jika ini, maka ini. Jika ini, maka ini. Kalau if, dia punya looping ialah jika ini, maka ini. Sekiranya bukan, maka ini. Dia tak ada jika ini lagi, maka ini. Tak ada. Sebab tu kalau you kira, 1, 2, 3 saja statement dia. Kalau wish, dia ada 4 statement. Jika ini, maka ini. Jika ini, maka ini. Kalau if, jika ini, maka ini. Sekiranya bukan, maka ini. Okay? So sebab tu ni, sekiranya bukan, maka this one. Okay? So, kalau saya guna if, jika ini, jika ini menepati, maka ini. Sekiranya bukan, maka ini. Okay? So, sama sajalah dengan wish statement. You nak guna either one pun boleh. Okay? Boleh faham tak ni? Okay tak? Ya Allah. Okay, doktor. Eh, ingatkan dah. Dah tutup. Boleh dengar lagi? Boleh, doktor. Confused saya. Kenapa saya punya ni? Ha, nasib baik kan? Saya ingatkan semua dah terputus balik. Okay, boleh ya? Boleh faham eh? Wish dengan if. Okay, why not? Sama macam tadi, 1 bahagi dengan M naught, darab dengan X naught. And then kita ada X1 ialah BY naught. Okay. Okay. Ini semua berdasarkan daripada nota lah. Okay, nota kita. Okay, shifted. Shifted. BY not. X1 ialah BY not. Daripada this one. Okay. X1 ialah BY not. Okay. And then your MK ialah yang kita set dengan if condition tadi ataupun wish condition, tak kisah. And then kita punya Y K ialah 1/MK XK. Okay. Y kita ialah 1/MK darab dengan XK. Ni X not yang first kali. Kita belum masuk looping. Okay. Tu baru nak set untuk initial conditions. Okay. Okay. Then kita masuk looping. Sekejap. Ni dia tak buat looping. Kenapa tak buat looping eh? Ni baru masuk looping eh? Yang tadi tu saya buat try and error, you tak payah tengok pun tak apa. Okay, so this is the correct correct coding lah. Yang tu dia just saya just nak tengok dia punya value untuk setiap iterations. Okay, okay, yang ni baru masuk looping. Okay, for I equal to I equal to 0, I less than 10, saya guna wish kat sini. Okay, sama aja. And then yi kita 1 over mi xi, and then xi plus 1 ialah byi. So this is yi kan? You nak tulis byi pun tak apa kat sini. And then nak print. Okay.
So print kat sini yi ialah nyi, okay. Xi kita, xi plus 1 ialah xi plus 1, okay. That this is okay. M and n ni merujuk kepada saya nak benda tu dalam bentuk perpuluhan. Eh. Kalau saya tak buat n kat sini, n lepas tu kurungan ni, dia akan kasi you mungkin dalam bentuk pecahan. Okay, so saya tak nak. So, saya nak dalam bentuk decimal. Dalam bentuk perpuluhan lah. Okay, and then xi. So, dia kaptena. Okay. And then, saya juga minta print i. Okay. And then, lambda kita. Dalam case ni. This is not correct lah. Because ini bukanlah tak correct in terms of. This is actually lambda 2 kan? Bukannya lambda 1. Sorry. This is not. Sorry. Actually, yang dapat tu ialah negatif 3 kan? Negatif 3 kita, okay. Negatif 3 yang ni. Negatif 3 ini ialah lambda 2 minus lambda 1. Lambda 1 kita ialah 2. Betul tak? Kita dah dapat. Kita nak cari lambda 2. So, our MI kita ialah lambda 2 minus lambda 1 lah. Lambda 1 lah. Okay, and then eigenvector kita ada problem tak? Eigenvector. Kat sini negatif 3, lambda 2 minus 2. So, lawa lambda 2. Lambda 2 kita ialah negatif 1 lah. Okay. And then kita punya eigenvector. Tak ada problem. It's from yk. Okay. Our eigenvector is yk. Okay. So, this is correct. So, this is the only part yang kena baiki lah. Okay, itu saja. So, you run ni, you akan dapat lah. Saya cuba run. Okay, sehingga 10. So, lambda 2 minus lambda 1 equal to negative 3. And then, your eigenvector ialah negative 0.51. So, dapat lah result. Result sama lah. Eh. Boleh? Boleh tak? Oops. Yes, I just want to say. Okay. Boleh tak ni? So, settle shifted power method. Kita pergi pada kita pergi pada 3.3 dulu. Okay. 3.3 shifted power dulu. Okay, untuk 3.3 ni pun tadi kita dah buat. Kita dah dapat dominant eigenvalues dia, iaitu sama dengan 16. Kan? So B kita, matrix B ialah A minus B identity matrix. Kurungan 3 ni size 3.3 lah. Identity matrix yang bersaiz 3.3. Okay. So ni saya tulis. Kalau tak nak guna if statement, guna wish condition. Okay. So tak ada masalah. Yang dalam star ni maksudnya saya tak run eh. Yang dalam star ni saya tak run. Okay. And then Xi kita B 1 over M not X not. Okay, and then for I equal to 0, I hingga 10. Okay. Sama saja. And then saya print ni ubah lambda 2 minus
lambda 1. Okay. Is equal to nmi. Ini. Okay, yang lain masih lagi sama. Okay. So, bila you run yang hujung ni, dia tak kasi ya. Jadual dia kosong. Ada buat ke? You ada buat by hand? Tak ada. Tak ada buat ke? Last week saya suruh buat kan? Yang ni, ada isi tak? Dapat apa-apa at last? Hmm? Kalau nak check. Eigen values yang 16 correspond dengan negatif 1, negatif 2, 1. Okay. Eigen values yang ke yang lambda 2, okay, lambda 2 tolak dengan 16 sama dengan negatif 13. Jadinya lambda 2 kita berapa? Yang ketiga. Tiga kan? Betul tak? Kenapa tak ada tiga? Eigen vector dia pula 0.9. Maksudnya satu lah. Satu, satu, 0.5. Maksudnya this one. Nombor dua. Dua. Jawapan ni sepatutnya dua. So, cuba you tekan kalkulator sekejap. Lambda 2 sama dengan berapa? Tu punya lambda 1 sama dengan 16. Tapi saya rasa iteration ni belum complete. Eh? 13.778, this is 7457. It still doesn't converge. Belum converge betul. Try 20 lah. Try 20. Okay, so bila 30, bila 30 dah menghampiri inilah, menghampiri negatif 14. So kalau negatif 14 betul, jawapan dia ialah 2. Okay, so 2 tolak dengan 16 akan dapat negatif 14 kan? Betul tak? So smallest eigen values dia memang 2 lah. Kalau kalau yang power method, you akan dapat dominant eigen values. Kalau yang you buat ni, method, shifted power method, you akan dapat smallest. So antara 16.42, yang paling, yang mana paling smallest mestilah 2. Okay, so that's why yang eigen vector pun yang you dapat ialah 1.1.0.5. Samalah dengan 2.2.1 ni. It is linearly dependent. Okay, betul tak? Okay tak ni? Boleh? Ada problem tak? Saya macam cakap seseorang je. You all okay ke tak? Saya dah pergi mana-mana lah. Saya confused. You all ada lagi ke? Ada, doktor. Okay ke tak? Okay, okay. Okay, confirm. Okay, and then inverse power method. Inverse power method,
dia untuk cari smallest lah, smallest eigenvalues. Values. Okay. Macam tadi jugalah. Macam tadi cuma masa ni dia kata dia terpaksa cari inverse. Tapi untuk solve inverse pun sebenarnya kita tak guna, tak solve inverse tu, maksudnya A inverse kita tak cari macam tu. Kita solve dia punya apa, Gaussian elimination punya method sebenarnya. Kita bukannya directly guna inverse. Okay. Okay, so kita tutup ni. Inverse power method. So masih lagi yang sama, 1120. Okay, eigen system kita dapat ni, ni eigen values, yang ni eigen vector. Okay, 1120. Okay, x naught 10. Okay, linear soft. Ni yang saya cakap, linear soft ni guna untuk Gaussian elimination lah. So x1 linear soft a x naught. Okay. And then M1, yang ni yang saya, yang ni yang apa, coding yang you tak perlu tengok. Yang ni semua saya nak test sahaja. Okay, so kita perlu tengok yang looping punya. Yang tadi just nak test sahaja. Dia start dari sini. 1120 S0 pilih je. Okay, which yang ni tadi. Yang condition yang saya pilih, yang apa saya bagi tahu tadi. Okay, and then why not, kita yang pertama ialah x not. Okay, and then x1 linear soft a why not. Okay, so kalau you tengok kita guna row reduce kan, PRO kat sini. Okay, so sama jugalah dengan linear soft a why not. Okay, kita nak solve for x. Okay, so masuk looping. So yi is 1 over mi xi, and then xi plus 1 kita ialah linear soft bagi a. Okay, kalau yang original, kalau you tengok dalam nota, dia adalah ini. Xi kita A inverse Yi minus 1. Okay, ataupun Xi plus 1 ialah A inverse darab dengan Yi. Okay. So itu adalah kita punya. Jadi kalau ialah you nak solve for X, maka dia adalah linear soft A Yi lah. Okay. Ni boleh faham kan? Ini kalau A you bawa ke depan, AX is equal to Y. Macam mana you nak solvekan X? X ialah you bawa A ni ke sebelah kanan. Okay, you akan dapat A inverse. Okay. Ataupun you boleh juga selesaikan dia dengan menggunakan komand matematika, iaitu linear soft. Linear soft A, comma Y. Okay. Ini adalah komand dia. And then kita print lah. Print. So sama juga. I think this is not lambda. Lambda ke? NMI eigenvector. So kalau tengok I 10 lambda 0.9 negative 1 negative 0.51 inverse. Okay.
one, the inverse, that is 1 over lambda. One over lambda in E inverse. One over lambda. One over lambda. Inverse power method untuk mencari smallest, okay. So, antara dua ni smallest negatif negatif satu lah. Okay. Negatif satu AX A inverse 1 over lambda. And then kita punya eigen vector kita tak ada problem. Okay. Memang negatif 0.5, 1 samalah dengan negatif 1, 2. Okay. Isunya kat sini, nampak macam sama. Lambda ni sama dengan 0.99 menghampiri 1. Yang ni sama dengan negatif 1. Tapi sebenarnya kita punya result kita untuk M tadi ialah untuk 1 over lambda. Okay. This one. So 1 over lambda, so this is 1 over lambda. Okay, let's see. Okay, so kalau lah you nak cari for lambda, kalau lah you nak cari for lambda, maka 1 per this one, 1 per negative 1, so dapat juga jawapan dia negative 1 lah lambda kita. Nampak macam sama tapi sebenarnya this is for 1 over lambda. Our MK is for 1 over lambda. Okay. So this one here is for is for 1 over lambda. Kalau lah our lambda ni sama dengan negatif 1, our lambda will give you negative 1 as well. Okay, that's it. Okay, settle about inverse power method. Ada soalan ke? Ada tak? So, itu adalah inverse power method. Tiga darab tiga buat sendirilah. Tiga darab tiga ada buat sendiri. Ada example. Okay. And then yang terakhir sekali ialah shifted inverse. Okay. So shifted inverse power method. Kalau you tengok shifted inverse adalah untuk cari dominant eigenvalues. Okay. Yang ni buat sendirilah 3 darab 3. Untuk shifted masih lagi contoh yang sama. Okay. 1120. Okay. And then kita ada B. B ialah A minus dia kata that is closest to 1. That is closest to 1. Okay, so 1120. Okay, kita punya lambda
lambda kita ialah 1 lah. So I, sorry, B is equal to A minus I. Matrix dia 2 darab 2. So 2 lah kat sini. And then eigen system bagi B ialah negatif 2, 1, negatif 1, 2, 1, 1. Okay. Yang kita dapat. Nak compare. Kita tengok yang ni. Nak tengok looping. 1, 1, 2, 0. Ni condition kita. Okay, yang ni wish condition tadi. Okay, so kita punya MK, MI tadi. And then Y kita. Y I ialah 1 over MI, XI. Okay, ada dalam jadual. Okay, and then our MI yang condition. And then XI, XI kita kalau tengok kat sini dia tulis A minus I inverse YK minus 1. Okay, so A minus I tadi ialah B kan? So, kita replace dengan B je lah. Okay, so kita replace dengan B saja. So kalau you tengok kat sini, ni kan, you guna A minus I inverse ni. Ini sebenarnya B. Okay, just replace this as B inverse. Okay, so guna B saja. Linear soft B Y I. Okay, and then print lah. Dan bila you print, you print for lambda ke, our MK kita is not lambda, but 1 minus lambda minus 1. Okay, so this one is, sebab dia closest to 1, so that's why kita ada minus 1. Okay, so 1 minus divide by kurungan lambda minus 1. Kalau dia closest to 2, then minus 2 lah. So this is minus 1. Okay. Okay, kena ubah kat situ. That's it. Boleh run. So saya tekan shift enter. Okay. So, dah run. So saya dapat MK kita, so this is MK sama satu, okay, sama macam dalam jadual. Okay. Dalam jadual kita ni. And then this is eigenvector lah. Eigenvector kita 1, 0.99. 1, 1 lah eh. Maksudnya 1, 1. Okay, so dapat juga. Cuma untuk you cari lambda, you kena jadikan lambda ni perkara rumus lah. 1 bahagi dengan lambda tolak 1 sama dengan 1, maka lambda you mestilah sama dengan 2. So 1 over 2 minus 1, 1 over 1 sama dengan 1 lah. Okay, satisfied lah. So jawapan yang you dapat kat sini ialah lambda is equal to 1. And then you boleh proceed dengan example 3 darab 3. Use the shifted inverse to approximate the eigenvalues that is closest to 5. Okay. Itu sajalah. Itu saja. Ada soalan tak? Dia bukan shifted inverse power method ni bukan saja untuk cari eigenvalues yang paling kecil ya. Kalau you baca kat sini dalam nota ni, dia kata kalaulah lambda tu diberi, okay, I applied to find for the smallest eigenvalues, okay, can be used to find an approximation for any eigenvalues provided we have a close approximation to that eigenvalue. So maksudnya
kalau macam skala lambda tu diberi yang macam tadi closest to 1, okay, ataupun you kata kat sini closest to 5, depends lah, okay. So your lambda tu sama dengan alpha ni lah sebenarnya. Okay, lambda yang pertama tu yang closest to, bukanlah lambda, lambda tu bukannya eigenvalues. Sebab tu dia guna alpha. Maksud saya lambda yang paling dekat dengan nombor ni. Okay, kalau nombor dia 5, tak semestinya, bukannya eigenvalues tu sama dengan 5, bukan. Eigenvalues apa yang paling dekat dengan skala yang 5 ni? Mungkin kita ada set of eigenvalues, maksudnya 1, 2, 3 yang paling dekat dengan 5 mestilah 3 tu. Jawapan dia akan kasi you lambda sama dengan 3. Okay? Boleh ya? Faham tak ni? Boleh tak? Okay tak? Boleh, doktor. Okay, so kalau okay semua, kita bersurai dululah. So, make sure you upload assignments tu and then be ready untuk test dengan quiz lah juga. Okay? Saya rasa better buat quiz dululah. Quiz hari Jumaat minggu depan boleh? Boleh buat kan? Tajuk apa? Tajuk yang depan-depan tu lah yang chapter, you baca semua dululah sebab nanti after that kita nak buat test juga. Yang penting dia takkan masuk power method dengan recurrence yang kita akan belajar. Dah belajar ke recurrence? Belum kan? Yang tu tak masuk. You baca je dulu yang lain. Yang semua-semua yang lain you baca. Okay? Boleh? Takkan masuk power method ni lah. Boleh lah. And then kita, rasanya kita ada satu lagi chapter. Sebab final you masuk power method dan juga recurrence. Okay, recurrence chapter 4 saya rasa. Ha, betul. Recurrence dengan diagonalization, similarity, transformation yang ni. Ini akan masuk final. Okay. Yang power method tadi pun sama. Yang lain, Jacobi, Gauss-Seidel semua ni baca. Gauss-Newton, yang ni overdetermined, Levenberg-Marcotte semua baca. And then direct method pun baca. Okay. Okay, so next week, hari Jumaat. Okay, and after that kita akan buat test lah after that, one week after that. Boleh ya? So thank you very much. Kita berhenti dulu. Okay. So saya okay, stop lah. Macam mana nak stop ni? Thank you very much. Record lah. Record. Thank you, doctor. Okay.